Tertera adalah status terkini paras air sungai dan taburan hujan di Selangor. Mengikut data Jabatan Pengairan dan Saliran, paras air 4 daripada 10 sungai di negeri itu adalah normal. Ia mencakupi Sungai Selangor di Ampang Pecah 49.95 meter, Sungai Kerling 44.19 meter, Sungai Serendah 34.41 meter, Sungai Batang Kali 31.75 meter. Manakala 4 sungai pula mencatatkan taburan hujan yang normal. Ia membabitkan Sungai Kampung Kalung Tengah, Genting Peras, Bukit Antarabangsa dan Loji Air Kuala Kubu Baru. Hanya 2 sungai merekodkan bacaan di bawah paras normal, iaitu Empangan Tasik Subang, Meru dan Kampung Tali Air Morib. Dengan kedudukan paras air sungai terbabit, lebih 60% air sungai mampu dipam ke loji-loji terawat sebelum disalurkan kepada pengguna. Dalam erti kata lain, sekurang-kurangnya 50% penduduk di seluruh Selangor sepatutnya telah bebas daripada belenggu catuan yang menyeksakan. Dia akan hanya pam keluar kalau kering. Paras sungai turun, barulah dia keluarkan apa air daripada empangan untuk meningkatkan paras. Intake dia kat sungai, bukan kat dam tu. Banyak orang tak faham. Secara teknikal, bekalan air empangan hanya disalurkan ke sungai sekiranya sungai-sungai di kawasan tertentu cetek dan tidak mampu melakukan proses pengempaman air ke loji untuk perawatan. Justru, jika paras sungai kembali pulih, adalah tidak bijak jika empangan cetek terus dijadikan alasan. Dia kata empangan tak cukup. Pada saya itu tak logik. Kerana dia tidak perlukan air daripada empangan. Kalau paras air di seluruh negeri Selangor, kalau ikut info banjir, semuanya normal. Mana perlu guna air empangan lagi? Jadi biarlah, air empangan akan bertakung. Tapi untuk masa sekarang, ada cukup air di dalam sungai untuk 100% apa treatment. So, mengapa ada percatuan? So, janganlah tipu kita. Persoalannya, mengapa sehingga kini kerajaan negeri masih melanjutkan proses percatuan? Itu yang perlu dijawab Menteri Besar Selangor.